Oh, cendol ya? Cendol. Cendol. Terojak. Sarapan lemping. Itu sih. Oh, mari, mari, mari. Eh, batu ni. Kak ni buat. Eh, busy. Oh, dah siap eh? Sekejap aja. Kalau ABC je. Eh, batu buat sendiri eh? Tak ada je. Nak beli eh? Oh, ABC. Oh, cendol eh? Cendol. Cendol lah. Berapa ringgit lah, Dek? Cendol makan, RM3. RM3 eh? Jagung, kacang lagi dek. Cendol. Oh, RM3. Oh, cantik, cantik. Namanya bagus lah, dia bikin mau 6. Ebi, oh, cendol, ABC. Isi lemak dia. Asia. Oh, nama siapa ni Asia? Oh, dah habis dah. Nasi lemak eh. Wangi. Ayam. Oh, ikan sambal. Sambal lagi ikan. Lomak. Kuitiau, mi goreng, oh ni sayur ada, ni ada macam-macam ni, kita tengok menu, oh ni menu Israq, menu Sarapan Pagi pukul 7 eh, 7 pagi nasi lemak, nasi goreng, mi hun, lemping ah, ni lemping ada ni, siapa yang cari lemping ni ada lemping eh. Apam santan tosi, oh ni tosi ada, tosi masala, menu makanan tengah hari ni cendol. Cendol RM3, ABC, nasi ayam penyet, oh nasi ayam penyet ada eh? Oh sehari ada makan eh, nasi campur ada rojak mamak. Oh memanglah rojak mamak eh. Ha, ni mamak eh. Cikah. Jawab sahabat ni, baru apa ni bang? 19. Batu 19 depan sempang pergi ke Feras Sungai Tiram. Batu pergi Masai tu. Boleh, boleh, boleh. Mari, mari, mari. Ah ni, jangan komplain eh. Bersih ni. Tile sekali ni. Jangan khawatir. Wah, akak ni memang ni pembersih ni. Masa apa kak? Basuh-basuh pembersihan eh. Sama-sama boleh ke warung apa tadi? Warung apa nama dia? Warung oh ni warung Israq ni. Ini Al-Jannah ni. Wah ni lama ni, lama ni. Pakai bateri. Al-Jannah Kopi Mahkota Dewa. Oh Haji ni legend. Buka rojak. Ambil video sikit je eh. Orang lama eh. Rojak lama. Dapat apa? 8K? Oh ni. Apa second? Rojak ni. Cendol. Oh cendol. Mana rojak pula. Mabuk ke apa? Mana makan tosai. Tosai. Tosai apa dia? Bila tosai? Oh habis ni? Pagi dah habis? Pagi ada. Oh. Habis kena awal lah warung ni. Ingat tosis sepanjang masa eh? Tak lah. Tak eh, pagi lah. Pakai Sarapan Pagi. Sarapan Pagi. Macam Yus? Cendol mamak? Hari jual cendol, rojak. Rojak eh. Oh, boleh sama-sama ni. Siapa nak cendol ni, tanya cendol. Batu 19 eh? Ya. Batu 19 ni cendol. Siapa cari cendol ni? Ah, ni Tokyo Burger ni. Bapak Burger. Bapak Burger batu 16 setengah. Jemput-jemput. Dengan lempeng. Lempeng ada. Apa ada? Tosi ada.
ni toge-toge lori semua ni ada. Cindul. Siapa ni yang menyidam lemping? Ini serapan lemping. Satu set dua ni. Wah, ini macam mana nak pegang ni? Kak, berapa ringgit ni, Kak? Ha? Berapa ringgit ni? Satu set dua setengah. Kak ni cakap. Ambil video sikit je. Ambil video. Satu set. Dua setengah. Wah, ni lemping ni. Lembut ni. Sambal ada. Wah, kari. Sang aja. Datuk Rani nak camping tu. Rani. Rani. Tak apa. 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 Wah, ni tim-tim lori semua ada ni. 219 Sungai Tiram, Tiram Johor ni. Atau sana Sempang ke Masai. Wah, banyak lori. Cendol pun ada ni. Belum mula lagi cendol pukul 10. Semua ada. Kanan tengah hari. Nasi lemak ada, goreng, nasi goreng, mi goreng, mihun goreng, lemping, apam santan, ada apam santan, tose masala, cendol ada, ABC ada, nasi ayam penyet, nasi campur, rojak mamak, oh, rojak mamak ada, ambil sambal. Sahabat boleh warga Sungai Tiram boleh dapatkan lempeng batu 19 di warung warung sarak. Okey, jom ke sarapan dulu. Sama-sama boleh ke warung ni batu 19. Lempeng ada, tosi ada, macam-macam ada menu. Sarapan pagi, makan tengah hari, sebelah petang ada, rojak mamak. Di batu 19, Sungai Tiram, Tiram Johor. Oh, ni lori banyak, anjing-anjing lori. Di sana Sempang ke Masai. Ada Sungai Tiram, Sempang, Masai, batu 19. Sampai-sampai konsisten, like, subscribe dan share. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.